Jabatan Pertubuhan Bangsa Bersatu UNSC sebulat suara meluluskan resolusi yang dibentang Malaysia bagi meletakkan penculikan sebagai elemen terbaru dalam senarai pencabulan hak kanak-kanak. Resolusi diluluskan dalam debat terbuka di Ibu Pejabat PBB yang turut menyaksikan sokongan 52 negara anggota pertubuhan itu. Hani Muhili melaporkan dari New York. Usul meletakkan penculikan dalam senarai pencabulan hak kanak-kanak merupakan inisiatif Malaysia selaku pengerusi UNSC sepanjang bulan ini. Atas kapasiti selaku anggota tidak tetap UNSC, Malaysia meletakkan nasib kanak-kanak yang menjadi mangsa dalam konflik bersenjata sebagai salah satu isu utama yang diperjuang di peringkat global. Resolusi yang diluluskan itu diterima pakai secara konsensus dan mengharuskan setiap kerajaan bertanggungjawab penuh terhadap hak kanak-kanak di negara masing-masing. Ketika mempengerusikan debat terbuka mengenai kanak-kanak dan konflik bersenjata, Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman menggariskan keperluan aktiviti penculikan diberi perhatian utama ekoran situasi yang semakin membimbangkan di seluruh dunia. Kumpulan militan seperti Boko Haram dan IS kini menggunakan kekerasan terhadap kanak-kanak untuk mendapatkan perhatian komuniti antarabangsa. Children who are abducted can be subjected to myriad further violations. They are harmed multiple times over. The use of abductions by violent extremist groups as a terror tactic against local communities and minorities is an acute concern which cannot be easily addressed using available tools and mechanism. This is why, in our view, the unanimous adoption of Resolution 2225 today It is important as it underscores our unified stance in denouncing the abductions of children. Kesan teruk terhadap kanak-kanak dalam skala besar tahun lalu membangkitkan persoalan mengenai kepatuhan negara-negara terlibat terhadap perundangan kemanusiaan antarabangsa serta penggunaan kuasa berlebihan. Pada debat sama Setiausaha Agung PBB, Ban Ki-moon memberi tekanan kepada Israel untuk mengambil langkah segera bagi melindungi kanak-kanak di zon perang. I urge Israel to take concrete and immediate steps, including by reviewing existing policies and practices to protect and prevent the killing and maiming of children and to respect the special protections afforded to schools and hospitals. Menurut laporan terkini Setiausaha Agung PBB itu, sekurang-kurangnya 561 kanak-kanak terbunuh dalam konflik Israel-Palestin di Gaza, 557 daripada mereka warga Palestin. Angka kematian itu ketiga tertinggi dalam konflik sepanjang 2014 selepas Afghanistan yang menyaksikan 710 kanak-kanak terbunuh dan Iraq yang merekod 679 kematian. Penculikan besar-besaran kanak-kanak menjadi satu taktik perang untuk mengganas, menindas dan menghina seluruh masyarakat. Dengan kelulusan resolusi itu, penculikan menyertai empat elemen lain yang dianggap sebagai pencabulan terhadap hak kanak-kanak dalam senarai lampiran Setiausaha Agung PBB, iaitu pembunuhan dan mencedera, rogol dan kesalahan seksual lain, merekrut bagi aktiviti keganasan serta serangan ke atas sekolah dan hospital. Persoalannya, bagaimana satu kepastian boleh diterjemahkan oleh UNSC kepada tindakan dengan sokongan penuh negara-negara PBB untuk meyakinkan komuniti dunia bahawa keputusan diambil bukan omong kosong. Sebaliknya, pihak yang mencabul hak kanak-kanak menerusi kelima-lima elemen berkenaan diheret ke muka pengadilan. UNSC juga tidak menolak kemungkinan satu tribunal baharu ditubuh untuk membicara secara spesifik kesalahan jenayah berkenaan. Hani Muhili dan Zamzi Othman, New York.